Okay, ni last lah. Last forever tadi lah. Menang siap ni yang tak adil. Ini tidak adil, tidak adil baginya. Rock and load. Mission accomplished. Take no prisoners. Fire in the hole! Gas, gas, gas! Content. Gas out! Gas out! Ada fight! Tak boost, tak boost, tak ada fight! Mission accomplished. Take no prisoners. Pakai weapon daripada Angel. Mission accomplished. Mission accomplished. Depan aku, kalau aku mati ni tak nasib, maju. Menang. Operation is a go. Fire in the hole. Gas, gas, gas. Gas out. Nah, biar aku dah tembak saja. Tembak dulu. Ya, tengok aku bang. Headshot. Set the bomb now. A bomb has been planted. Abi, bagi aku naik, bodoh. Walkie tu gimana? Ia kencing apa bodoh? Berak. Mission failed. Take no prisoners. Fire in the hole. Gas, gas, gas. Fire in the hole. Gas out.
Mission accomplished. Ikut dia. Mission accomplished. Boboki. Take no prisoners. Headshot! Team victorious! And you get no cap. I ain't in the cap. Blackshot!